Okay, so kita masuk kepada subtopik 5.5, solving trigonometric function. So kita akan tengok sini, solving basic trigonometric equations and sum yang menggunakan identities compound angle or double angle formula. Okay, so sekarang kita ada bahagian ni, solving basic trigonometric function. Using this method kita panggil PQRS. Okay, so contoh soalan dia, soalan solving ni ialah macam contoh yang ni, saya akan highlightkan. So, example solve cos theta equal to 0.5 for 0 in between, sorry, theta in between 0 and 360. Okay. So, dekat sini P, siapa P ni? Untuk P ni ialah determine the principal angle. Okay. So, principal angle sebagai contoh ataupun saya panggil dia sebagai basic angle. Okay. So dekat sini kita pakai principal angle so that kita hafal yang dia adalah P starting with principal angle. So how do we check our principal angle? Is by taking daripada soalan ni sendiri. So cos theta equal to 0.5. So you shift cos dia kita akan dapat the principal angle adalah 60 degrees. Okay so kita akan pakai dia dekat sini. So for this one Once kita dah tengok kat situ principle angle dia berapa, now kita nak determine the quadrant. So tadi kita dah tengok dekat soalan ni, cos dia adalah cos positif. Okay, so pada cos positif 60 degree ni, dia akan berada, so sini kita tengok balik, all students take care. So ini adalah yang positif. So the only part yang cos positif if pada quadrant pertama, so quadrant pertama dan juga quadrant keempat. So this is the first quadrant and this one is the fourth quadrant. Okay. So for this one, ini sahaja yang kita punya basic angle. So A dekat situ. So now, once kita dah determine the quadrant, okay, so kita akan check the range. So tadi is Q. P principal angle, Q quadrant. And next kita akan tengok ialah pada range given. Okay, so range given adalah kosong hingga 360 darjah. Maksudnya, satu pusingan penuh. Bila satu pusingan penuh, dia akan include keempat-empat kuadran. Okay, so for this case, okay, so this case kita akan tengok, kita pusing keseluruhan, jadi dia sentuh keempat-empat kuadran. So, kuadran yang pertama kita akan ambil starting from here, 0 until 60. Okay, so 60 degree for this one. Okay, yang kedua kita akan ambil nak pergi kepada kuadran keempat. So, starting from zero pusing sampai sini. Okay, we are stopping. Sebab kita nak mencari angle dia yang boleh produce pacing angle 60 degree. Jadi, dekat sini kita akan dapat 360 minus dengan pacing angle. So, 60 kita akan dapat kuadran keempat adalah 300 darjah. Okay, so therefore solve. So soft ni inilah jawapan kita since kita punya cos theta tu hanyalah theta biasa. Okay, maksudnya dia tidak ada dua theta or anything. Therefore, our theta will be 60 and 300. Okay, moving on to checkpoint number 7. Alright, so sama juga soalan ni. Kita highlightkan for this part, kita ada sin 2 theta equal to negative 1 over set 2 for theta between 0 and 360 degrees. Okay, so kita akan pakai method P, Q, R, S. Okay, so for P, principal angle. Okay, so untuk principal angle kita akan pakai, you tekan sin alpha equal to negative 1 over set 2. Okay, so once you dapat, you akan dapat alpha equal to 45 degree show. So, shift sign dekat sini. And then, yang seterusnya kita akan masuk kepada second step, Q. Quadrant, determining the quadrant dekat sini. Jadi, sama juga gunakan lukisan. Okay, so you lukis untuk quadrant ni, sign kita, baca kat sini ya, eh. sign negative. Okay, so bila sign negative, all students take Care. So ini semua untuk positif yang saya labelkan. Default untuk sine negatif ialah pada kuadran ketiga dan kuadran keempat. Okay, so kuadran ketiga, kuadran keempat ini adalah basic angle ataupun principal angle kita dekat situ. Okay, so now apa yang kita akan check? Kita akan check kepada range dia dekat sini. Alright, so masuk kepada huruf R. So range yang diberi adalah 0, until 360. Tapi for theta sahaja. Okay. So apa daripada soalan ni saya bulatkan. So soalan ni dia minta kat sini ialah 2 theta. Therefore awak akan darabkan kosong darab 2 kosong 360 darab dengan 2 720 degree dekat situ. Okay. So bermaksud 2 kali pusingan. Okay. So dua kali pusingan awak akan pusing dua kali dekat sini. Jadi therefore kita akan buat in terms of table so that you can see. Alright, so dekat sini adalah kuadran ketiga. So kuadran ketiga, first kita pusing and then kuadran keempat saya labelkan terus. So for the first pusingan, okay, first pusingan kosong sehingga ke sini. Alright. So kita ambil sampai sini. Sampai sini. Alright. So from there bermaksud kita akan dapat seratus lapan puluh campur dengan empat puluh lima. Okay. So untuk satu sampai situ. Untuk kuadran ketiga. And then kalau kita further lagi sampai kuadran keempat. So untuk kuadran keempat saya akan gunakan warna lain. So kuadran keempat we go further until this part. Okay. Okay. So until this part, kita akan dapat 360 minus 45. Alright. Yang seterusnya, kita akan go lagi for second pusingan. Okay, so untuk second pusingan, untuk just ingatan dekat sini. So sini 0.90 kan. So sini dah jadi 360 450, 540. Okey, so 540 dekat situ. So this one will be 630. Okay, so ingat eh kalau untuk pusingan kedua, tadi kita dah pusing sekali. So one round, so contoh saya bawa pada sini. So one round, the first round berhenti dekat sini. Then we go for another round untuk ke kuadran yang sama, kuadran ketiga. Jadi dekat sini therefore you akan dapat ialah 540 campur dengan 45. So for this one, untuk yang the purple one, untuk kuadran keempat, kita akan dapat dekat situ 720 minus dengan 45. Okay, so ini apa yang kita dapat from this range. Kita nak dua pusingan. Therefore, kita pergi kepada solve. So S. So untuk solve, 2 theta Okey, kita dapat jawapan dia sebagai 225. So ni. And then kita dapat jawapan seterusnya adalah 315. This one. Okey. And then kita dapat jawapan 585. This one. And another one is 675. For this one. Alright, so ini untuk 2 theta, kita nak selesaikan jawapan dia sebagai theta sahaja. Jadi, divide all the answers dengan 2. Jadi kita akan dapat jawapan ialah 112.5 degree, 157.5 degree, 292.5 degree and last one is 337.5 degree. So this is your final answer. So all of this eh, empat-empat ni adalah final answer awak. Okay, let's continue untuk soalan number 2. Solve tangent theta plus 15 equal to 1 for theta in between negative 180 until positive 180. Okay, sama juga kita pakai PQRS. So, for this one, saya letak dulu P ataupun principal angle kita kat sini. Jadi, take tangent alpha equal to 1. Therefore, alpha is equal to 45 degree. Shift tangent 1, you get alpha equal to 45 degree. So, yang seterusnya, P, Q. So, kita go for quadrant. Quadrant, kita akan check. Jadi, dekat sini, refer balik kepada soalan tangent positif. Okay. So, tangent positif. Now, kita akan lukiskan untuk quadrant. Make sure you do the uh, gambar ni untuk membantu kita cari jawapan dekat situ. Okay. So, tangent positif. Oh, students take care. Jadi dekat kuadran pertama dan juga kuadran ketiga. Okey, so mesti melekat pada paksi X untuk basic angle ataupun principal angle. Okey, so now kita dah tahu dekat situ dia adalah kuadran pertama dan kuadran ketiga. So we go untuk R. Okey, so saya akan buat table for kuadran pertama and then kuadran number 3. So R tadi adalah range. Kita rujuk semula kepada range. Negative 180 degree, theta 180 degree. So nampak dekat sini dia dah bagi kan? So ini untuk theta. But then our question minta is theta plus 15. Jadi kerja kita ialah untuk tukarkan. Okay so kat sini kalau tengah jadi theta plus 15 means kiri kanan pun akan tambah 15. Alright, so dekat sini minus 180 plus 15. Semua akan tambah 15. You akan dapat theta plus 15. So, less than 195 degree. And bigger than negative 165 degree. Okay. So, for this one, kita masukkan dekat kuadran kita. Kita dah tahu kat sini. Okay. So, kat sini starting ialah 0, 90, 180. Okay, so 195 akan lebih sikit. So termasuk kuadran kat situ. So kalau kita go for negative part. So saya akan tulis juga for negative part is 0. So negative 90, negative 180, negative 270 and back here negative 360 degree. Alright. So from here, kuadran pertama, kita pusing dulu yang positif punya, okay. Kita nak ambil yang positif dulu, kita pusing, saya gunakan warna purple. Okay, so from here until here. Jadi kita dapat jawapan dia 45 degree. Alright. Next, kita gunakan, kita cari pula untuk kuadran ketiga yang positif dulu. So from here pusing sampai ke sini. Okay, so 180 plus dengan 45. Okay, so 180 degrees plus 45 degrees. So ini untuk positif. Yang purple ni is positive one. Okay, now we using another colour. Okay, so that you can distinguish benda ni. Alright. So, yang untuk negatif kita nak patah balik dekat sini. Okay, kita nak pergi from here kita boleh sampai kuadran ketiga. Sampai ke sini. Okay. So, you go until this part. Kita pergi kuadran ketiga dulu. Jadi, for this kuadran ketiga, apa yang kita akan buat ialah, nampak tak kat sini 90, sini 180. So what happen is minus 180 you akan plus dengan 45. Okay. So yang seterusnya. Kita pergi pula jalan lagi. Sampai ke. So kita go through. Saya akan buat another line. Okay. Go sampai ke this quadrant. Okay. Kita stop sampai sini. So we, when we stop sampai sini kita tahu kita ialah negatif 360 kalau sampai habis. Jadi to get for the first quadrant negatif 360 plus dengan 45 degree. Okay. So dekat situ negatif 360 plus dengan 45 degree. Okay. So yang seterusnya ialah kita nak cari jawapan dia. So this one kita dah ada dekat sini. Okey, saya akan keluarkan. Saya akan recalculate dia. So, using blue one. Okey, untuk solve dia. So, kita nak recalculate this one. So, kita ada jawapan untuk theta plus 15 degree is equal to 45. Okey, this one. And then, kita ada juga negative 135. This one. Okey. Kemudian kita ada juga negative 315. This one. And we got 225. This one. So, ada empat jawapan kat sini. However, however, kita akan rujuk semula kepada kita punya range tadi. So, which is in between 165 and 195. Jadi, kita tengok dekat sini. 45 qualified boleh masuk sebagai jawapan negatif 135 pun qualify. But then 100 sorry negatif 315 dan juga 225 dah lebih daripada range yang kita nak. Therefore apa kita buat kat sini? Padam. So this one is the answer yang kita tak nak. Okay so we'll cross the answer kat sini. So this one answer yang kita tak nak. Okay so dengar explanation kat situ. Therefore The only answer yang kita akan pakai ialah this two and for theta kita akan dapat 45 minus 15 so 30 degrees and negative 135 minus 15 negative 150 degree. So ini adalah final answer. So ingat ya kita potong jawapan ni. So we don't want this answer. Both answer are rejected for this part is because okay so sebabnya dia kena reject dia dah out of range okay so dia out of range so kita kena reject eh sorry so out of range kita akan reject dia okay range dia bergantung pada mana bergantung pada yang sini